ini terpaut, suka dan sayang dan ta'zim kepada ulama. Dan ini bahagian daripada sebab utama kenapa Al-Habib Muhammad waktu kecilnya itu teringin untuk pergi ke Tarim belajar, disebabkan ayahnya selalu menceritakan tentang orang-orang soleh. Dan cerita orang soleh ini bahagian daripada tentera hati manusia. Oleh sebab itu dalam Al-Quran banyak diceritakan tentang kisah orang-orang soleh. Dan itu memberikan kesan dan bekas dalam hati dan jiwa anak. Kalau diceritakan tentang orang alim, dia akan terpanggil untuk menjadi alim. Diceritakan tentang orang pemberani, dia akan terpanggil untuk menjadi orang yang pemberani. Kita saja sekarang kalau tengok anak-anak, tengok dekat game apa semua kan, tengok orang yang angkat kaki silat apa semua, dia pun di rumah buat juga macam tu. Terkesan daripada apa yang dilihat, terpulang apa yang dilihat itu. Mau namanya apa tak kisah, tapi dia akan meniru. Anak kecil dididik itu dan didikan itu dengan kisah akan berkesan kepada anak tersebut. Di usianya 15 tahun, beliau minta izin kepada ibunya untuk pergi belajar di mana, di Tarim. Kata ibunya mengatakan, aku ini tak dapat berpisah daripada kamu. Yani ibunya sayang sangat dengan Habib Muhammad ini. Beliau sebagai anak yang baik, tidak pernah melawan kepada ibunya. Setahun kemudian coba, berlalu 1 tahun tu keinginannya masih terus. Gal minta izin kepada ibunya, umur 16 tahun lebih kurang, nak pergi ke Tarim untuk belajar. Gal kata ibunya, aku tak dapat berpisah daripadamu. Sampailah usia sangat masuk 17 tahun. Katanya satu hari, ini beliau sendiri yang bercerita, katanya satu hari saya ini bermimpi melihat Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Di sebelahnya ada macam bungkusan makanan, Allah alam, gandum atau beras. Dan sebelahnya lagi ada lautan yang terbentang luas. Saya melihat beberapa orang datang, masuk ke dalam lautan itu berenang. Setelah itu kembali dan diberikan bungkusan makanan. Sampailah saya datang. Dan saya berenang jauh sekali. Kemudian balik. Ketika balik diberikan juga bungkusan makanan dalam mimpi itu. Maka dicerita kepada ibunya. Ketika diceritakan mimpi itu kepada ibunya, langsung ibunya lapang dada untuk mengizinkan beliau pergi ke Tarim untuk belajar. Diizinkan oleh ibunya. Masa itu nak pergi ke mana? Pergi ke Tarim apa so, bukan mudah dulu. Yaman masih terpisah dua, selatan dengan utara. Dan bukan mudah perjalanan untuk nak sampai ke Tarim, ya mungkin makan banyak masa. Kadang-kadang dah keluar daripada rumah untuk pergi ke Tarim, ternyata di perbatasan ada masalah, patah balik ke rumahnya, tunggu sampai keadaan clear. Walhasil, dengan macam-macam masalah yang dia lalui, akhirnya berjaya untuk melepasi batasan untuk menuju ke Tarim. Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri yang memimpin Rubat Tarim pada waktu itu, diberitahu oleh petugas Rubat kalau ada bilik yang kosong satu. Dan katanya, baik kita isi bilik yang kosong ini untuk pelajar baru yang boleh belajar di Rubat. Kata Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri mengatakan, jangan. Nanti 4 hari lagi akan ada orang datang untuk duduk di tempat itu. Waktu itu tak ada WhatsApp, tak ada IG, tak ada Telegram, tak ada telepon, nak bagi tahu. Dahulu itu zaman itu orang kalau tulis surat untuk nak hantar daripada satu wilayah ke wilayah yang lain itu boleh 6 bulan baru sampai surat. Sebab bukan ada postman datang kerja khusus bawa surat, tidak. Kalau kebetulan ada orang bermusafir daripada Baydha nak pergi Eden, okey bawa surat ini sampai pergi Eden. Nanti di Eden kalau ada orang nak pergi Mukallah, titip tu kepada orang itu pergi Mukallah. Kalau daripada Mukallah nak pergi ke Hadramut, titip ada orang itu bawa ini pergi ke Hadramut. Jadi perjalanan itu jauh, antara 5-6 bulan boleh sampai 1 tahun baru surat itu sampai. Oleh sebab itu waktu itu kalau ada kabar wafat apa semua, mungkin setelah setahun baru dapat maklum.
Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri boleh tahu kedatangan Al-Habib Muhammad 4 hari sebelum Habib Muhammad sampai pergi ke Tarim. Dalam kondisi waktu itu tak ada kemudahan khabar boleh sampai kepadanya. Tepat 4 hari datang Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Ini yang saya maksudkan 4 hari. Tepat 4 hari. Di biliknya, bilik itu kecil. Katanya mula disediakan bilik di situ, dia tidak pernah untuk singgah ke bilik-bilik pelajar-pelajar yang lain. Dan tak campun siapa yang ada sekarang bilik-bilik yang ada waktu itu. Sebab apa? Dari halakah ke bilik. Bilik halakah. Halakah bilik, bilik halakah. Dia tak ada masa lagi lain. Tak ada sembang-sembang, wa'ala nak jalan-jalan pergi ke Siwun ke, wa'ala nak pergi ke, nak berenang ke, wa'ala nak pergi. Sekarang pun ada, apa itu? Mall apakah itu? Apakah itu? Macam-macam sudah sekarang. Ada halaqah hadrah bilik, halaqah hadrah bilik macam tu. Tak ada lain. Dan tak pernah miss. Kalau hadir halaqah, Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri mengatakan, siapa saja di antara kamu yang tak baca 20 kali buku yang akan diajarkan di halaqah, jangan hadir. Mutalaahnya baca 20 kali dulu. Setelah itu baru hadir. Dan di antara guru yang mengajar dulu Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, abahnya Habib Umar. Kata Habib Muhammad mengatakan, saya pernah duduk di halakanya Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, abahnya Habib Umar. Katanya waktunya berkat. 1 hari itu saya ikut, apa majelis yang tak dihadiri? Ada tahlil hadir, ada jenazah hadir, ada walimatul ursi hadir, ada halaqah ilmu hadir. Katanya 1 hari saya hitung, aktivitinya 16 majelis yang dihadiri dalam 1 hari. 16 majelis. Kita 1 hari 2 majelis sudah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sudah banyak mengeluh. Gak sampai 1 hari, Habib Muhammad bin Salim bin Hafid bagi tahu kepada murid-muridnya, termasuk Habib Muhammad. Katanya, esok saya tak ada. Karena ada aktiviti lain yang penting. Habib Muhammad sangat jaga juga kepada halaqah itu. Tapi ada hal darurah yang waktu itu Habib Muhammad tak boleh hadir halaqah. Maka kami pun juga ialah dah tak ada halaqah, tak ada ulang kaji. Time halaqah Habib Muhammad bin Salim bin Hafid yang awalnya dikatakan kosong, tak ada kelas, Habib Abdullah Syatiri bagi tahu. Itu halaqahnya Habib Muhammad bin Salim bin Hafid suruh datang ke tempat kami biar hadir di tempat kami. Maka dipanggil, masing-masing udah kalang kabut semua karena tidak mutalaah. Dulu kalau tak mutalaah punya takut luar biasa. Hari ini justru yang berani yang tak mutalaah. Yang tak ulang kaji lagi berani. Ditanya satu-satu sama Habib Abdullah. Concernnya guru kepada murid pada waktu itu. Faham dong? Kata Habib Muhammad, dia bercerita satu hari masakan itu dan makanan bukanlah mudah seperti zaman kita sekarang. Dulu itu kalau dapat buah-buahan tembikai itu sudah luar biasa. Kita dulu kalau dengar cerita orang-orang Tarim Hadramut dahulu, sukarnya makanan di situ sampai mereka membayangkan bawang merah yang besar umpama apple. Yani kalau tak boleh rasa apple, at least paling tidak nampak warna apple bukan melalui apple, melalui bawang merah yang besar, bawang bombay itu. Susahnya pada waktu itu. Sampai satu hari itu dibuat tembikai dan ingin dimakan bersama kawan-kawan Muhammad. Kalau ingin makan tembikai dengan madu.
Ingin dimakan tembikar dengan madu. Saat ingin mencampurkan tembikar dengan madu, petugas di Rubat itu bagi tahu kepada semua pelajar, dipanggil oleh Habib Abdullah, ada kelas mendadak seperti itu. Maka akan ada panggilan, jadi semuanya pun kumpul dan mengatakan, oke lah kalau begitu tembikar ini makan kemudian selepas kelas. Masa dalam kelas katanya Habib Abdullah bin Umar, hati-hati pelajar-pelajar, jangan sampai ada yang makan tembikar dengan madu, karena itu berbahaya, tembikar dengan madu tak boleh campur. Siapa bagi tahu kepada dia kalau ada orang nak makan tembikar dengan madu? Riayah, syekh, perhatian guru terhadap muridnya. Kasyaf. Allah anugerahkan kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Muhammad, kita pun satu dengan yang lain saling tengok. Pasal hampir tadi sudah mencampurkan antara madu dengan tembikar. Ada jenis tembikar di sana itu kalau dicampur dengan madu, dia boleh merosakkan perut dan boleh mematikan. Tapi ketika itu Habib Abdullah mengkasyaf atas apa yang akan dilakukan oleh murid-muridnya. Beliau kadang menceritakan kalau ada dapat makanan, nak makan gandum atau beras itu sudah luar biasa lah. Sehingga beliau kalau masak-masakan masing-masing sibuk buat masakan sendiri-sendiri, self service. Kalau sekarang dah ada yang masak, dah ready, tinggal dengan macam-macam. Hari ini daging, esok ayam, lusa ikan. Sekarang masya Allah. Dahulu katanya kami itu kalau masak dapurnya kecil saja macam itu di bilik. Dinyalakan apinya, dimasak genggam daripada beras, mula daripada asar. Pasang, dia pergi sholat asar berjamaah, hadir rawahah, hadir majlis sampai maghrib. Sholat maghrib, buka puasa korma dulu di mana? Di masjid. Lepas sholat maghrib, sholat tasbih, sholat awabin, selesai semua, baru balik ke bilik. Didapati baru masak itu masakan. Berapa jam daripada asar. Apa yang dimasak? Itu beras nasi putih, diletakkan, ambil limau, diperas, dimakan. Katanya sedapnya makanan waktu itu lebih sedap daripada masakan yang dihidangkan sekarang. Zamannya Muhammad Masya Allah dengan daging macam-macam. Mandi ke, kan? Ada daging mandi, ada daging shower, sekarang ada macam-macam daging. Kambing guling, wala kambing macam-macam. Katanya itu nasi dengan limau lebih sedap dan rasanya sampai sekarang. Hadal Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Orangnya wara'. Beliau ketika kalau dihidangkan kopi di Rubat beliau, katanya bagi kepada saya kopi yang kamu bagi kepada semua. Kalau semua dapat satu cawan, saya pun satu cawan. Tak mahu mengambil miliknya Rubat lebih. Sekarang kalau kita sebagai pengurusi madrasah itu kan ya, bukan cuma kopi. Tapi warak tu tak mau ambil hak daripada Rubat lebih daripada yang lain. Sama. Kalau nak lebih, dia ambil sendiri kopi daripada rumahnya. Dia ada kopi sendiri, beliau. Kalau bikin kopi di rumahnya, ambil sikit daripada Rubat, ambil berkat. Selebihnya, dia akan guna kopinya sendiri. Warak, tak mau ambil hak milik Rubat, milik madrasah. Kata beliau punya sifat. Satu hari beliau memijat atau mengurut Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri, gurunya. Pijat kakinya macam itu. Kata Abdullah, Muhammad, ente dahulu pernah mimpi ke? Yang mimpi dia berenang tu, Habib Muhammad tak ingat masa ditanya oleh Habib Abdullah. Tidak Habib, anak tak ada mimpi apa-apa. Lah, ente dulu pernah mimpi. Diulang-ulang baru ingat.
Ya subhanallah, yang mimpi lupa, yang tak mimpi boleh tahu. Diceritakan kepada Habib Abdullah mimpinya. Katanya, ya. Sekarang kamu pergi ziarah ke tempatnya Jeddah Syekh Abu Bakar bin Salim. Muhammad bin Abdullah Al-Haddar bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Katanya pergi ziarah, engkau punya atuk di Inat Syekh Abu Bakar bin Salim, dan ziarah ke tempatnya Habib Hasan bin Ismail Al-Hamid. Ada seorang alim di Inat namanya Habib Hasan bin Ismail Al-Hamid. Punya rubat Inat. Maka dia ziarah. Setelah ziarah balik ke Tarim. Ditanya oleh Habib Abdullah, sudah ziarah, sudah. Jumpa sama Habib Hasan, katanya, ya jumpa. Kamu tengok rubatnya, katanya, ya. Cantik Habib. Nanti kamu akan bangun rubat yang sama nanti di Baydha tanah. Di usianya masih kecil, masih remaja waktu itu. Suatu hari ketika beliau sudah mulai ada azam untuk bangun rubat, teringat pesanannya Habib Abdullah Syatri. Nanti kamu akan bangun rubat seperti rubatnya Habib Hasan bin Ismail Al-Hamid di Inad. Sampai sekarang rubat itu. Perhatian daripada syekh kepada muridnya, guru kepada muridnya. Adalah Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Tak pernah keluar daripada Tarim. Tak pernah keluar kecuali emergensi. Sehingga satu hari katanya akan pergi ke Habib Abdullah Syatri, ingin pergi ke Doan. Doan itu kawasan pedalaman situ. Maka kata Habib Abdullah Syatri, ya Muhammad, ente gantikan ana di rubat. Walaupun hatinya Muhammad ingin pergi sama-sama. Untuk pergi ziarah ke Doan, aulia banyak di situ. Kata Habib Abdullah mengatakan, ente gantikan ana di sini. Ana niatkan ente hadir ketika ziarah Doan. Kata Habib Muhammad, antum niatkan ana hadir lebih baik daripada anda pergi hadir sendiri. Dijaga rubatnya, rubat Tarim, ketiadaan Habib Abdullah Syatri yang menjaga itu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. 3 tahun bersama dengan Habib Abdullah, kemudian Habib Abdullah meninggal dunia. Duduk di Tarim setahun, kemudian dia kembali ke ke Baydha. Waktu itu sudah mulai masuk komunis. Masa masuk komunis, ramai orang-orang yang diganggu. Dan beliau adalah orang pertama yang ditangkap dan dipenjarakan. Dan masuk penjara. Ketika masuk penjara, dia mengatakan, mudah-mudahan saya ini yang dimasukkan penjara menjadi fidyah. Menjadi fidyah ini sebagai penolak kepada yang lain dipenjarakan. Tak apa saya dipenjarakan, yang penting yang lain jangan dipenjarakan. Kata beliau seperti itu. Masuk penjara. Masuk di penjara, ya subhanallah. Katanya di penjara, beliau di penjara ini, penjara bertukar jadi madrasah. Orang datang belajar halaqah demi halaqah, salat jamaah, zikir, ya Allah, penjara jadi madrasah. Dan saya ditakdirkan oleh Allah adanya orang yang tolong saya selama saya di penjara. Yang sediakan makanan saya, yang sediakan selipar saya, yang cuci baju saya. Ya subhanallah, di penjara ada orang layan. Sampailah waktu dia kena keluar. Orang penjara susah semua. Ya Muhammad, jangan keluar sama kita di sini. Takkan kita nak terus di penjara. Orang-orang penjara sedih ditinggalkan oleh beliau. Sampailah pada akhirnya beliau pergi ke Baydha, dan tak lama daripada itu beliau sudah membangun rubat. Orang yang membantu tadi, yang di penjara, yang suka tolong, Habib Muhammad beberapa waktu itu sebelumnya terfikir nak membalas, nak bagi hadiah sebagai balasan ihsan yang dia buat kepada Habib Muhammad. Suatu hari di Baydha, tengah dalam majlis, lelaki yang suka membantu Habib Muhammad di penjara datang dan berdiri menunjukkan wajahnya kepada Habib Muhammad. Habib Muhammad nampak, ya ahlan wa sahlan, punya seronok Habib Muhammad karena ingin membalas ihsannya. Kata Habib Muhammad, tunggu sebentar di sini, ana mau siapkan makan untuk ente, mau dijamu oleh Habib Muhammad. Masuk ke dalam, siapkan apa semua, balik lagi tak ada orang tu.
Siapa? Allahu a'lam. Tak dijumpai lagi setelah itu. Faham? Hada mujahadah. Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar radhiyallahu anhu wa rahimahu wa rahmatal abrar. Hidupnya habis dengan dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah. Saya umur kurang 18 tahun masa pergi ke Hadramaut, singgah di Baydha, duduk dalam 2 minggu. Dibawa oleh Al-Habib Umar, jumpa dengan Al-Habib Muhammad. Kata ini daripada Indonesia saya bawa. Sempat bersemuka dan bersalaman peluk. Kita masih tak ada adab waktu itu. Ambil peluang. Hadir rauhah Muhammad. Muhammad kalau suaranya itu perlahan. Kalau bercakap badannya agak besar dan pernafasan beliau itu tidak tidak lancar seperti mana biasa. Mungkin karena pengaruh usia. Jadi kalau berbicara perlahan-lahan macam itu. Di depannya itu ada meja seperti ini. Dan beliau pegang kayu. Kalau nampak di hadapan orang mengantuk, macam itu meja dihentakkan. Saya pun hadir waktu itu tak paham bahasa Arab, saya tak paham lagi masa ketika itu. Bercakap dengan perlahan-lahan Habib Muhammad, tapi setiap kali ketukan tu pada meja kita pun terkejut walaupun tak mengantuk. Perhatiannya kepada murid untuk dia boleh fokus. Beliau menjadi seperti ini 2 sebabnya. Yang pertama ayahnya, yang kedua adalah gurunya. Dengan 2 ini orang jadi orang. Sampailah akhir hayat beliau di Madinah, kita jumpa dengan beliau. Dan ketika meninggal dunia dikebumikan di Al-Ma'la. Rahimallah rahmatullah barakatuh. Insyaallah kita sedikit baca tahlil ringkas untuk beliau dan juga untuk arwah orang-orang tua kita dan sesiapa yang mendahului kita ke rahmat Allah Subhanahu wa taala insyaallah.